Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, hari ini kita akan sambung pendidikan kesihatan kita yang bertajuk Menjaga tingkah laku, dan kehormatan diri. Okey, kalau kamu tengok muka surat 78 buku teks, dia tunjuk contoh murid ni lah yang bernama Siti Aisyah ni. Okey, Siti Aisyah ni macam mana cara dia nak mengamalkan apa benda yang dia buat untuk menjaga tingkah laku dalam pergaulan. Okay, kalau kita tengok pun gambar kartun ni pun memang dah menjaga lah kan, menjaga dia punya pakaian tak terlalu terdedah kan. Okey, yang tu paling pertama. Cara nak jaga. Sekarang ni kalau kamu pakai terdedah sana terdedah sini, yang tu pun dah macam kita panggil apa, nak menyumbang lah, macam memanggil pula orang nak tengok kan. Okey, so sekarang ni tengok yang pertama, melindungi kehormatan diri dengan tidak mendedahkan organ genital kepada orang lain. Organ genital ni maksudnya organ-organ ni lah, organ-organ kita punya kemaluan, senang cerita maksudnya taklah nampak yang terdedah sangat kan. Kalau perempuan pun macam bahagian dada pun kena tutup. Itulah kita disuruh memakai tudung kalau dalam Islam kan. Kalau yang bukan Islam pun kena berpakaian yang sopan. Okey. Yang kedua, berusaha menjaga harga diri dan imej kendiri yang terpuji. Maksudnya dia jagalah dia punya reputasi, dia punya imej dia kan, bukan je imej yang terdedah kan. Okey, bersyukur dan bersedia menerima bentuk fizikal diri sendiri dan orang lain. Okey, ni penting. Pertama sekali, kalau kita nak confident, kita kena terimalah kita punya apa yang Allah jadikan dekat kita. Okey, kena bersyukur kan. Lepas tu kena juga hargai orang lain. Kamu tak boleh tengok kamu rasa orang lain kamu je yang kata kecantikan tu subjektif Maksudnya kamu nak kata dia bentuk badan dia macam ni, nak ejek-ejek, tak boleh memang tak boleh. Sebabnya yang tu kejadian Allah yang jadikan. Kalau kamu nak gotok-gotok macam tu, kamu berdosa lah. Kamu kena tanggung nanti dia punya kamu bersalah pada kawan kamu tu. Okey, kita seterusnya, mengamalkan sikap bersopan di khalayak ramai dengan tidak menyentuh anggota seksual. Okey, sini maksudnya tak sentuh anggota seksual kamu, anggota seksual orang pun tak boleh. Okey, terutamanya murid lelaki kena berjaga-jaga. Kadang-kadang kamu macam main-main main-main nak sentuh-sentuh organ kemaluan ni lah, organ kemaluan kawan kamu. Kadang-kadang macam main-main, memang nampak main-main. Kadang-kadang kalau kawan kamu tu dia nak buat report ke, tuduhan kamu meraba-raba dia, memang kamu bersalah lah. Okey, seterusnya, mengetahui dan sensitif kepada peraturan budaya dan agama orang lain. Yang ni pun maksudnya kita tak adalah nak nak buat heboh, tiba-tiba nak cakap pasal kaum ni, kaum tu jadi resis. Okey, itu salah satu yang buat macam kita punya kena balik pada harga diri dan imej diri. Maksudnya kena jagalah. Okey, menjaga batas sentuhan semasa berinteraksi. Okey, di sini kalau macam dalam Islam pun dah menegah kan. Kalau macam dah cukup umur, tak cukup umur pun maksudnya kena asing lah. Maksudnya lelaki dengan perempuan ni tak boleh terlampau bebas sangat bertepuk tampar semua Kena jaga batas kan. Bila kamu nak bertepuk tampar, nak pegang-pegang, yang tu akan jadi bukan-bukan kan. Okey, itu untuk tajuk ni. Okey, kita sambung ke kepentingan menjaga kehormatan anggota seksual diri dan orang lain. Okey, first sekali, kalau kamu tengok ni, apa kepentingan dia kalau kita jaga? Dihormati dan dipercayai oleh keluarga, rakan sebaya dan orang keliling. Okey, mudah bergaul dengan semua orang. Kalau macam kamu ni jenis yang baik kan, jenis tak buat orang senang lah, maksudnya kan, tak mengacau orang kan. So semua orang senang nak bergaul. Okay, meningkatkan keyakinan diri. Okey, macam dia cakap, semuanya ceritanya balik kepada menjaga anggota seksual diri dan orang lain. Maksudnya kamu anggota seksual ni, maksudnya kamu bukan jenis nak main-main meraba-raba kawan, tak boleh So dapat meningkatkan confidence level kamu kan. Mencerminkan seseorang itu berakhlak mulia, baiklah kan, melahirkan masyarakat yang sejahtera dan aman. Okey, yang ni
Kalau sejahtera dan aman tu maksudnya kamu tengok kalau macam malam-malam, boleh ke kamu nak keluar seorang-seorang berjalan-jalan, nak pergi kedai seorang-seorang, boleh tak? Okey, tak boleh kalau murid perempuan tak utamanya. Murid lelaki pun tak boleh dah sekarang ni. Okey? Dah tak selamat dah nak keluar malam-malam seorang-seorang. Kalau nak pergi keluar pun kena berteman, ada mak atau ayah, ada orang lebih besar lah. Okey, tapi kalau waktu malam seelok-eloknya tak payahlah keluar kalau tak ada kecemasan, hal-hal kecemasan. Sama juga kalau waktu siang pun, jangan suka-suka hati dia terima teguran orang ajak-ajak senang dia nak terima. Kena fikir dulu kan. Okey, ni yang Cik Butik ni, maruah diri dan keluarga terpelihara. Maksudnya kalau kamu tak buat saat dia buat kes-kes yang kat sini cikgu cerita, maksudnya tak terjadinya kes merogol, mencabul, meraba. Okey, maksud ataupun kamu buat daripada perkataan pun boleh. Perkataan tu maksudnya kamu cakap-cakap yang bukan-bukan, bercakap lucah dengan kawan-kawan dan semua kawan tu tak selesa. Kadang-kadang kamu main-main, kamu anggap kamu main-main, tapi kalau kawan kamu tu dia buat report, contohnya kamu memegang alat sulit dia, tak boleh. Ni jaga, nak buat apa-apa pun ingat jaga maruah diri dan keluarga supaya terpelihara lah. Tak adalah orang nak bercakap buruk-buruk tentang keluarga kamu supaya keluarga kamu hidup tenang. Jangan bagi sebab kamu keluarga yang nak kena tanggung akibat dia kan. Okey, yang terakhir menjadi contoh suri teladan kepada rakan sebaya yang lain. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih.